بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام سير. السلام ورحمة الله وبركاته سير. السلام سير. Okay, good evening everyone. Good evening sir. Good evening sir. Okay, hi, how are you? I'm fine. How I'm about you? fine. How about you? How about you? I'm fine too, Alhamdulillah. Okay, guys, would you read to me what you can see on the screen? Present the paper, June, week 1, Tuesday, learning English. English easy. Thank you so much. Maksudnya screen berfungsi dengan baik. Okay, June 2024, week 1, Tuesday, learning English with Mizi. Okay guys, sila salin tarikh hari ini dalam buku nota masing-masing. And as usual, I'm going to tell you about the rules during online learning. The first one is you have to be very, very, very quiet during the explanation. Number two, please focus in the class and make sure there are no noises around you. Number three, raise your hand if you want to show that you have done your job. And also raise your hand if you want to ask me something. Just use the button in your Zoom devices. Number four, write down the notes that you can see on the screen. And the last one is communicate, meaning that you have to take part in the learning activity throughout the session. So these are the fun rules that you need to know during online learning. Okay, guys, before we start our class, I'm going to say hi, Hadi. Hi, Iman Daniel. Hi, Putin or Admi. Hi, Muzamil. Hi, Alicia. Hello, Sophia. Hello, Pia. Hello, Naura. Hello, Arshad. Hello, Muhammad Daniel. Hello Tarani, hello Adam, hello Adam bin Ahmad, hello Kisha, and hello Akil Ryan. Okay, welcome to our first session untuk bulan Jun 2024. Okay, untuk minggu ini, untuk bulan ini, untuk minggu ini, minggu pertama ini, kita akan buat macam saya janji kepada kamu, kita akan fokus grammar dan kita akan buat. Ha, minggu lepas kita belajar tentang adjective. So this week we're going to learn about adverbs. Adverbs of manner. So tak tahu bahasa Melayu adverb ni dapat diterangkan sebagai apa, tetapi macam saya dah cari, adverb macam tak ada dalam bahasa Melayu. Tetapi ha, kita kena faham adverbs adalah adverb di dalam bahasa Inggeris. Sila salin tajuk ini dalam buku masing-masing. Dan angkat emoji water jika kamu ada air berdekatan dengan diri kamu. Bismillahirrahmanirrahim. Very delicious. Dasu. Thank you so much. Sir. Yes. Dasu. Dasan. Ayah ada punggung surat dari kurang 40. Okay, dah salin dah. Okay, hari ini topik ni adalah adverb of manner. Sebenarnya, adverb ni ada banyak-banyak adverb of manner, adverb of time, adverb of place, macam-macam. Tetapi, seambil peluang untuk hari ini, kita belajar tentang adverb of manner. Apa maksud manner? Siapa tahu, apakah maksud manner? Banyak. Manner tu many. Many tu banyak. Manner tu adalah bentuk ataupun perbuatan. Adverb of manner. Maksudnya, adverb ini menerangkan perbuatan. Manner tu perbuatan kita lah. Okay, dah salin kan? Kita pergi yang berikutnya. Hari ada banyak salin sikit. So, cuba tengok. Adverb of manner secara asasnya mengatakan understanding how action are performed. Sorry. Understanding how actions are performed. Memahami bagaimana perbuatan dilakukan. Itu yang dimaksudkan dengan adverbs. Perbuatan tu contohnya, dia menari dengan cantik ke? Dia menari dengan hodoh ke? Dia berlari perlahan ke? Berlari dengan laju ke? Itu yang dimaksudkan dengan understanding how
Action, perform. Siapa dah siap salin? Angkat emoji love. Thank you. 7 orang dah angkat. Dah. Thank you. Kita pergi yang berikutnya. So, ini belum. Sebelum. Belum. Okay. Banyak lah nota hari ni. Sangat penting. Sebab Edward ni tajuk yang susah juga. Dah. Dah. Dah, boleh pergi page yang berikutnya. Boleh dah kan? Okay, page yang berikutnya. Okay, dia menanyakan, what are adverbs of manner? Apa itu adverbs of manner? Okay, apakah itu adverb untuk perbuatan? Okay. Dia punya jawapan, penerangan dia. Adverb of manner describe how an action is performed. They usually modify verbs and answer the question how. Sekali lagi, adverb of manner describe how an action. Dia, apa tu describe? Menggambarkan. Menggambarkan macam mana sesuatu perbuatan tu. Kita guna adverb ni, kita nak menggambarkan perbuatan tu macam mana. Okay, they usually modify verb and answer the question how. Okay, modify tu dia selalunya mengubah verb, mengubahkan action tu. Pelajar lama ingat tak action tu apa? Ya. Ah. Kisha ingat. Okay, good. Pelajar baru, action tu apa? Perbuah. Perbuah. Sambunglah. Ya, perbuatan. Action tu perbuatan. Kenapa dia tak guna verb kat sini? Sama lah, verb dengan action. Adik, bukan adik-beradik. Orang yang sama, nama lain. Okay, dia adalah perbuatan. Okay, dia modify perbuatan lah. Modify verb tu adalah mengubah perbuatan dan menjawab persoalan how. Contohnya, Iman Daniel berlari bagaimana? Iman Daniel berlari dengan perlahan. Akhil Ryan baca buku bagaimana? Akhil Ryan baca buku dengan diam. Kisha menari bagaimana? Kisha menari dengan lemah lembutnya. So, ia menjawab persoalan how. How? Okay, siapa dah salin? Angkat emoji love. Dasar. Kalau siapa dasar, sebagai balon untuk diorang yang dah siap. Itu konfiti. Balon. Okay. Saya dah siap dah. Very good. Dasar. Thank you so much. Yeah. Okay. Boleh sepergi page yang berikutnya? Belum. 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 Okay. Tak apa. Saya tunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Dah, sir. Dah, Alisha. Okay. So, saya akan pergi ke page yang berikutnya. Inilah yang dikatakan adverb of manners. Ni contoh-contoh dia. Salin, sambil-sambil salin sebeliti. Quickly, slowly, carefully, quietly, loudly, happily, sadly,
evilly, angrily, bravely, calmly, cheerfully, generously, gently, greedily, honestly, politely, rudely, neatly, messily, patiently, impatiently, silently, wisely, boldly, clumsily, smoothly, vigorously, nervously, deliberately. Sila salin. Dan ada sebab kenapa setambah ly di hujung. Kejap lagi saya terangkan. Salin ni dulu. Siapa yang dah siap? Angkat emoji kuda ku gagah berlari. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk pelajar yang jam baru kelas bulan kelas saya bagi tahu kelas memang mula pukul 8 tetapi dalam jadual tu sudah tulis ah fleksibel lah, sebab kadang-kadang sebalik dari sekolah 7.45 tadi sampai 7.45 sebab saya ada latihan bola tampar sebab tu saya terpaksa buat ke 8.30 tu minta maaf eh sepun sebagai guru ada tanggungjawab jugalah dekat sekolah. So kita akan pergi ke 8.30. Kadang-kadang kalau sebalik awal terawal sikit, okey saya akan buat 8 suku. Tapi kalau tak ada hari tu latihan bola tampar, kita akan mulakan macam biasa pukul 8. Pelajar-pelajar lama dah tahu, bagi ini adalah makluman untuk pelajar-pelajar baru. Siapa dekat sini mewakili sekolah untuk bola tampar MSSD? Sila angkat emoji volleyball. Tak ada. Okey. Ada tak kat sini sekolah dia yang jadi tempat berlakon memoir seorang guru? Tak ada. Boleh saya pergi next? Siapa dah siap angkat emoji lah. Ya. Oh, laju Muzamil. Laju Puteri Nur Adni. Sudah. Okey, tunggu yang lain dulu. Dah. Boleh pergi yang berikutnya? Belum. Belum. Okey. Kita tunggu yang lain dulu tau.
Bila kamu mahir menggunakan adverbs dalam karangan, karangan kamu akan jadi cantik tau. Sangat-sangat cantik. Dia jadi sedap. Nanti dah habis belajar grammar, saya akan masuk balik Pak Oak. Kita akan start dari bawah balik untuk kamu kuasai. So, bila kamu dah ada ilmu grammar dalam diri kamu, Pak Oak itu akan jadi mudah untuk kamu. Kamu akan integrate adjective dalam Pak Oak. Kamu akan integrate adverb dalam Pak Oak. So, jadi best gila-gila. Okay, boleh tak sebagian berikutnya? Belum. Belum. Boleh. Boleh. Dah selesai. Dah, Alhamdulillah. Okay. Betul kau yang lain dulu sekejap, ya. Eh? Dah. Okay, sebagai berikut tau. Dah. Belum. Adam, cepat Adam. Tarani, have you finished? Yes, sir. Very good. Tarani, why you didn't attend the class during May? I went for holiday. You went for holiday, where? Penang. Penang. So, makan apa kat sana, Penang? Ais kacang. Ais kacang. Yeah. You know, I'm from Penang actually, Tarani. I am a Penang person. I really live there. So during my when I was sekolah menengah, when I was in a secondary school, I would stop by at a muruku stall. I love muruku so much. Okay, I Oh. love muruku. Muruku tu saya sebeli yang kacang dah. I don't know the name. Saya so beli je kacang dah pedas-pedas tu. I really like it. Superb. Very delicious. So, Penang is a best place to eat lah. For nasi kandar, everything like that. So, I also eat wadi, you know. I go to the temple. There's a stall. They say wadi. Oh, no, ladu. Ladu. No, lah wadi. I bought ladu. It's very delicious, Tarani. Romba delicious. I really love it. Very sweet. Thank you. You like ladu, Tarani? Do you like ladu? I like sometimes only I eat. Oh, sometimes you eat, nah. Okay, it's Yeah. very delicious. Payah nak cari lah. Memang payah nak cari ladu. Yeah. Okay. So that's fine lah. Tapi even though you didn't attend the class during May, I want you to go to my YouTube, look for the class and watch back the class and do the notes. Okay, Tarani? Okay. And send back the note to me. Ask your mom to take the picture and send the notes, the pictures notes to me. Okay, Tarani? Okay, sure. Okay, very good. Okay. Now, kita pergi yang berikutnya. Sambil-sambil bersembang, saya tahu kamu dah siap, kita pergi yang berikutnya. Okay. Ha, ni lah tadi saya nak bagi tahu kenapa ada warna merah tu. Ha. How to form adverb of manner? Macam mana nak buat? Macam mana kita nak bentuk adverb of manner tu? Ha, contohnya, dia kata apa? Tengok yang atas ni. Most verbs, adverb of manner, okay, kebanyakannya, are formed by adding ly, tambah ly kepada adjective. Adjective kita dah belajarkan minggu lepas kan? Guys, masih ingat ke adjective tu apa? Kata apa? Kata si? Kata sifat. Kata sifat. So, kata sifat ini tambah ly kat belakang. Cuba tengok. Ha? Kata sifatnya quick. Korang tambahlah ly. Jadi, quickly. So, adjective dia jadi adverb. So, mudah saja kalau adverb of manner ni. Maksudnya, adjective tu kamu tambah ly saja. Bila dah jadi ly, kamu... Kamu kena tambah ly saja, barulah jadi adverb. Dia
Walau bagaimanapun. Macam biasa lah English ni. Walau bagaimanapun, ada pengecualian, pengecualian, per exceptions. Kamu tak boleh tulis fastly, tak wujud. Partly pun tak boleh, tak wujud. Faham? So, kamu kena guna asas balik. Fast pun fast, hard pun hard. Drive fast. Work hard. Tak ada work hardly, drive fastly. Tak ada, eh? Okay. Dia kata asal balik. Okay, dan untuk good, okay, untuk good, bila tukar kepada adverb, dia jadi well. Sila salin. Siapa dah salin? Angkat emoji love. Sekejap, sorry. Angkat emoji love. Thank you so much. Lajunya korang salin. Sekejap, sir. Saya terus salin lagi. Okay, dengan lajunya salin. Dengan lajunya salin. Thank you, Adam. Very good. Thank you, Pia. Kisha, very good. Very good, Alisha. May I go to the toilet, please? Yes, you can go to the toilet, Adam. Ini Adam sepupu Iman, kan? Iman Daniel? Yeah. Okay. Thank you, Iman Haziq. Very good. Saya dah. So. Adi, very good. Dah. Thank you. Haki Ryan, good job. Angkat tangan je siapa yang dah siap. Dah. Thank you, Muhammad Daniel. Good job. Very good job. Naura, Adam. Ingat eh? Adjektif boleh jadi adverb. Tambah apa? LY saja. Tak semua, tapi boleh tambah. Cepat-cepat, guys. Aisyat, Alisha, Hadi, Muzamil, Sofia, Naura, Tarani, Putri Adni. Thank you. Thank you. Tarani di Romba Nandri. Muzamil, Naura dah siap? Adni dah siap, Adni? Dah. Okay, good. Now, tada! Ni contoh ayat dia. Contoh ayat dia. Using adverb in middle of sentence. Kita tengok ayat dia macam mana, sezoom. Kalau siapa yang actually yang macam Iman dia ni, I think he's not ready. Cuba tengok ah. Apa ni? She ni apa? She apa? Girl. People. Tak ada orang. Okay. Thing ni apa? Action. Action. Yeah, action. Action. Ah. Lepas tu, yang belakang ni apa? Jack. Adverb. Verb. Ah.
So adverb ini adverb. So adverb ini menerangkan action, nampak tak? Tengok balik nota tadi. Describe action. Betul tak? Nah, ha, betul lah tu. Betul. She sings beautifully. Dia menyanyi dengan cantiknya, dengan indahnya. He drives carefully. Dia driving kereta dengan berhati-hatinya. They work quickly. Mereka bekerja dengan cepatnya. Maksudnya, ya, salin, salin, salin. So carefully, beautifully, dengan quickly ni, dia orang menerangkan action. Dia menerangkan action. Bagaimana action itu dilakukan. Dengan menggunakan adverb, kita dapat tahu action itu berlaku macam mana. Okay, sila salin. Tak pada salin, angkat emoji beruk kena belacan. Perisa. Beruk kena belacan. Siapa, siapa dah siap? Beruk? Ya. Yeah. Thank you, Sofia. Yes. Beruk kena belacan. Jadi. So. Jadi, so. Yes. Saya tak jumpa beruk tapi saya jumpa monyet je. Boleh lah tu. Okey dah, saya dah hantar. Beruk, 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 mana beruk? B-O-A-R tu apa sih? B-O-A-R. Ah. Babi hutan. Oh. Okey, dah siap semua? Boleh saya pergi berikutnya? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Okey. Boleh. Tadi, tadi cara penulisan ayat. Sekarang, placement. Kedudukan adverb nak letak kat mana? Ada dua cara. Pertama, boleh letak. Okay, baca kat atas dulu kan? Kita baca kat atas dulu. Okay, dia kata apa? Actually place after the verb. Selepas verb. Selalunya letak selepas verb. Ataupun objek. Ya, contoh yang pertama. So, ini spoke ini adalah verb lah. Action. So, placement dia, letaknya adalah selepas action. Kemudian, satu lagi objek. Ini objek. Her ni objek. Siapa boleh bagi penjelasan kenapa her di situ objek? Siapa boleh bagi penjelasan kenapa her dalam ayat he spoke to her softly, her itu adalah objek. Siapa tahu? Guys, come on. Cepat. Siapa tahu? Iman Daniel tahu? Kisha tahu kenapa? Muhammad Daniel, kenapa her di situ objek? Sebab dah ada people kat depan. Dah tahu ada apa? Dah ada people kat depan. Dah ada people kat depan. Macam tu ayat dia. Jawapannya. Okay. Objek. Okay. Very good lah. Okay. Sebenarnya, objek yang dimaksudkan ni bukanlah bahan ataupun benda sangatlah. Tetapi dalam konsep bahasa. Bukan English saja, bahasa Melayu juga. Objek dimaksudkan adalah perkara yang di
perlakukan. Perkara yang diperlakukan. Cuba tengok. T itu people. Apa perbuatan dia? Spoke. Lepas tu, dia perlakukan spoke tu kepada siapa? Kepada her. Ya, kepada her. Perbuatan bercakap itu dilakukan kepada her. So, her di situ adalah objek. Objek. So, bila her di situ adalah objek, kamu tengok, kita boleh tulis adverb selepas objek. Bahasa Melayunya letak belakang sekali pun boleh. Ini pun letak dia dua cara. Satu selepas action. Satu selepas objek. Sila salin. Dah siap angkat tangan. Angkat sekali lagi. Okey. So, dua cara lah. Dia boleh selepas action ataupun selepas objek. Kalau se dalam pauk, se letak sebelum action pun se buat. Ingat tak Iman Daniel? P. P. Sorry. P-A-D-V. Okay, now. Okay, very good. Now, kita akan pergi ke page yang berikutnya. Boleh ke tak? Boleh. Ha? Okay. So, ini adalah adverb irregular. Irregular ni kalau saya dah pernah ajar, irregular tu maksudnya berlainan lah. Regular biasa, irregular pelik. Pelik lah berlainan. So, yang mana tak boleh jadi goodly, tak boleh jadi fastly, tak boleh jadi highly. Sebaliknya, dia ada yang mengekalkan ejaan seperti fast, fast, hard, hard. Ada juga yang menukarkan kepada well. Nampak tu? So, sila salin, sambil-sambil salin seterangkan kepada kamu. Okay, she sings well. He drives fast. He worked hard. Mudah saja. Salin, siapa dah siap? Bolehlah angkat emoji tangan bersama dengan buaya darat. So,
Semua dah siap? Dah. Oh, dah? Rasa. Okey. Okey, kita pergi yang berikutnya iaitu practice A. Saya akan panggil seorang-seorang untuk jawab. Maksudnya ada 17, ada 16 orang hari ini, maksudnya seorang satu soalan. Okey, now. Iman, Daniel. So, kena salin ke? Ya, kena salin. Terus salin. Okey, Iman, Daniel, jawapan. She dance gracefully. Gracefully. Thank you. Iman Haziq. Yes, sir. She answered the question correctly. Thank you. Putri Nora Adni. Dia belum sempat salin. They moved quickly. They moved quickly. Belum sempat, sorry. Ni dah? Dah, yang lagi satu tu. Ini? Dah? Dah. Dah. Ini? Dah. Very good. Arshad. Arshad. Cuba jawab. The child spoke politely. Yeah, the child spoke politely. Hello. Okay, sila salin. Dah. Okay. The child spoke politely. Polite itu sopan. Eh? Sopan. Okay, Muzamil. He listened attentively during the lecture. Jawapannya apa? Attentively. Okay. Attentive. Tambah apa kat belakang? I-N-Y. L-U-L-Y. So, cuba sebut sama-sama dengan Sim Muzamil. Attentively. Attentively. Very good, Muzamil. Thank you. Welcome. Okay, yang ni sila salin. Dah. Yeah. Alish, Sa. She complete her work if efficiently. Yeah, tambah je belakang tu. Ly. Okay, very good, Alisha. Sila salin yang lain. Dah. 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 Adi. Adi. Apa jawapan Adi? Adi? Okay, Sofia. Apa jawapan Sofia? The dog barked loudly. Very good. Yang lain sila salin. Okay, bug tu menyalak. Menyalak dengan kuatnya loudly. Okay, Pia. Pia. Laju sikit. Neatly. Thank you. Salin dah semua. She wrote the essay neatly. Dah. Dah? Okay, Naura.
Naura? He waited patiently. Yeah, patiently. Thank you. Very good. Yalin, sila salin. Okay, lepas ni kita akan panggil Muhammad Daniel. Muhammad Daniel, ready? The team played goodly. No, tak ada goodly. Ingat balik, dia adalah irregular adverb manner. Oh, goodly well. Apa? Well. Yes, very good. The team play well. Mantap, Muhammad Daniel. Kau ingatan. Sila saling yang lain, please. Okay, boleh tak sepergi yang berikutnya? Boleh. Farani. Write sentences. Write sentences. The boy is excited. The boy opened his presents happily. Yes. Okay. The boy itu nampas pasten lah. Open the present, sorry. The present happily. Okay. Thank you. Very good. Thank you, Tarani. Berikutnya, Yalin, sila salin. Okey. Berikutnya, Adam. Adam sepupu Iman Daniel. Yes, sir. The boy is lonely. Tak, lonely tu adverb ke? No. Lonely bukan adverb. Dia kena ada action dulu. Ada open kan? So, apa action budak tu? Dia duduk kan? Sitting at the floor. Yeah, sitting betul. The boy is sitting on the floor. The boy is sitting. Letak terus adverb dia. Apa dia? Sedihnya. Dengan sedihnya. Sadly. Tak susah pun. Kamu tahu letak kat mana? Siap. Okay, the boy is sitting sadly. Okay, yang saya sila salin. Lepas ni kita akan pandi Adam Huda. Okay, Adam. The boy. Is. Is. Dia tengok buat puzzle tu, susun kotak-kotak tu. Betul salah ni. The boy is. Chevrolet. Apa? Chevrolet. Chevrolet tu apa? Calmly. Eja? Calmly. Cal.
L-M-Y. Calmly. C-A-L-M-Y. L-Y, gitu. Kurang tepat. Dia melengkapkan puzzle tu. The boy is... completing the what? The puzzle. The puzzle. Dengan mudahnya. Easily. Yeah. Macam sekali lagi. The boy is completing the puzzle easily. Yes. Thank you. Yang lain sila salin. No. Okay, Kisha. Yes, sir. Ada orang bully dia, tapi dia lawan balik. Kisha. The boy. The boy. The boy was... the boy was fighting. Bukan fighting, tetapi dia fighting juga. Dia berhadap, berdepan. Silakan Adam. Dia berdepan, Kisha. Mendepani. Tak berseguna ayat ni, Nisa. Seterusnya, Kisha. Standing up. Standing up tu bukan dia bermaksud berdiri ya. Stand up class bukan, tapi dia membawa maksud berdepan ah, berdepan. So the boy was standing up apa? Dengan beraninya. Dengan berani. Ya, yeah, bravely. Okay. Kepada seorang pembuli. To a bully. A bully tu pembuli lah. Okay, cuba baca balik, Kisha. The boy was standing up bravely to a bully. Okay, lagi yang laju sangat. The boy was standing up bravely to a bully. Yeah, the boy was standing up bravely to a bully. Okay, thank you, Kisha. Ini sila salin. Okay, saya panggil Akhirayan. Okay, apa dia buat ni Akhirayan? Berlari. Berlari. Satu lagi, saya pada berlari. Okay, saya buat. Dia boy ke girl? The boy. Okay. The boy. Boy ni seorang. Is atau are? Is. Okay. Dia punya action adalah skipping. La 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 la. Okay, skipping. Skipping dengan apa? Dengan gembiranya. Happily. Happily boleh. Satu lagi. Cheerfully. Cheerfully. Sama maksud dengan happily. Kita guna cheerfully untuk ni. So, dia buat skipping cheerfully. Where is the place? At the? Park. Yes. Baca sekali lagi. The boy is skipping cheerfully at the park. Thank you so much. Very good. Yang lain sila salin.
Ya. Yeah. Lagi berapa muka surat? Lima. Okay. Thank you, Akhil Ryan. Iman Daniel. Yes. Teruskan. Sekejap, sekejap. Ada kesini halang. Okay, sekejap. The boy play. Dan play. The touch. The boy. Bukan play. Huh? The boy is playing. Cok muka dia. Bukan play. Cok muka dia. Betul. Dia ajak main, betul tak? Dia mengajak kita main. Nak dia tengok kita. The boy is sharing. The boy is sharing the toys. His toys. My other. Dengan pemurahnya. Pemurahnya. Jenna. Honestly. Baca sekali lagi. Generously. Okay. Thank you. Very good, Alicia Salim. Boleh sebagian berikutnya. Yes, saya, Alicia. Izinkan saya ke tandas. Okey, boleh. Okey, now kita pergi ke page yang berikutnya. Okey, Muzamil, cuba jawab. The boy just play with cat. Betul, very good. The boy play with cat. Tetapi saya nak bagi satu perubahan sikit. Perbuatan dia tu. Mengusap tu. Kamu suka usap kucing kan? Alah, cerminnya kan? Apa English panggil yang mengusap tu? Okey, saya tolong. Pat. So, saya tambah tu lagi. The boy is petting. Petting what? The cat. The cat. Dengan lemah lembutnya. Gently. Very good. Muzamil, baca sekali lagi. The boy is painting the cat gently. Okay, ikut saya baca. The boy. Ikut sekali lagi, Muzamil. The boy. The boy. Is painting.
is painting the cat gently. Very good, thank you. So kamu panggil tadi? Oh, tak dengar tadi. Tadi pergi tu tanda. Oh, okay, baik. Okay, hari sila salin. Okay, berikutnya Iman Haziq. Sure. Cuba jawab. The boy is a boy. Mana-mana lah. The boy is eating. The cookies. Dengan tamaknya. Tamak apa dia? Greedy kan? Tertukarkan kepada Greedily. Okay, Iman Haziq baca. Boy is eating the cookies greedily. Yeah, the boy is eating the cookies greedily. Okay, sila salin semua. Yes, sir. Apa Hadi? Lepas yang ni saya. Okay, baik. The boy is eating the cookies greedily. Dia makan dengan tamaknya. Okay, jom kita pergi yang berikutnya. Sila jawab, Hadi. There is. There is. Siapa orang kat sini? There is. Tak boleh. Cuba lengkapkan dulu. There is what? There is. Ini bukan soalan terdapat atau tidak terdapat. Bukan. Ini bukan soalan tu, Hadi. Ini soalan tentang adjektif. So, kita bagi je siapa orang dia tu. Betul, Hadi, ya? The boys. Okay, Hadi. The boys. Is atau A lepas tu? Are. Betul. Apa diorang tengah buat? Waiting, eh? The boys are waiting di dalam barisan. At the line. In line atas garisan ini in line berbaris lah. They are waiting in line dengan penuh kesabarannya. Kesabarannya. Sabar apa dia? Patiently. Very good. Baca semua. The boy are waiting in line patiently. Very good. Thank you, Hadi. Good job. Yang lain sila salin. Okey, boleh sebagi yang berikutnya. Kita mempersilakan Adni untuk jawab soalan ni.
Ada ni. Ada ni. No respond. Alisha. Yes, sir. Cuba jawab. The boy. Apa dia buat ni? Is reading a book. Reading. Is reading a book dengan diamnya. So quiet. Silent. Silent what? Silent. Silently. Yeah, silently. Alicia, baca sekali lagi. The boy is reading a book silently. Very good. Yang lain sila salin. Dah. Dah, sir. Dah. Very good. Okay, now. Macam biasa, we're going to do the reading session for today. So, waktu terlalu... Kata sebab satu orang satu page ya? Nanti seulang je balik. Okay. Kita mulakan dengan Iman Daniel. 1, 2, 3, go. Understand how action are performed. Baca atas dulu. Advert of manner. Understand how action are performed. Thank you. Muzamil, teruskan. Tidak. Seorang satu page sebab ramai. Of main baca atas dulu, baca atas dulu. Muzamil baca ke atas dulu. What are the verbs of main? Apa? Teruskan. Adverbs of main, this verb, how and instead is performed. There are small made verbs and answer the question how. Thank you. Iman Haziq. Kuman advert of manner. Quickly, slowly, carefully, quietly, loudly, calmly, cheerfully, generously, gently, greatly, patiently, impatiently, silently, wistfully, boldly, happily, sadly, easily, angrily, bravely, honestly, politely, rudely, neatly, messily, clumsily, smoothly, vigorously, nervously, deliberately. Thank you. Putri Nur Agni. How to form adverbs of manner. Most adverbs of manner are formed by ending cola line to adjectives. Example, quick, energy, quickly, adv, not,
escape chain IG first heart. Thank you, Alicia. Using edges of many in centers beautifully. He drives carefully. They will kick quickly. Thank you, Hadi. Saya kerja. Usually place after the verb or the object. Example, he spoke softly to her. He spoke to her softly. Thank you. Sophia. Good. Baca atas dulu. Or of manner. Good. Well, she sings well. Fast, fast. He drives fast. Hard, hard. He works hard. Thank you. Fia. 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 Hello, Fia. Muhammad Daniel, terus kan. He dance gracefully. Arani. He answered the questions correctly. Good. Adam. They move quickly, quick. Adam Iman Daniel. The child spoke politely. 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 Ini bukan chill, child, child. Kisha. He listened intensively during the lecture. Aki Ryan. She complete her work efficiently. Raif Ashad. The dog barked loudly. Iman Daniel. She wrote the essay neatly. Alicia. Alicia. Muzamil. She wait patiently. Thank you. Iman Haziq. Welcome, sir. The team play well. Thank you. Putri Adni. Adni. Hadi. Hadi. Sophia. Sophia. The boy opening the present happily. Thank you. Pia. Pia. Yes, sir. Sophia. The boy is sitting happily. Muhammad the Daniel. The boy is completing the puzzle. Seorang satu, seorang satu. Sebab ramai orang malam ni. The boy is completing the puzzle. Is. Thank you. Tarani. The boy was standing up bravely to a bully. Thank you. Adam. The boy is keeping cheerfully at the park. Thank you. Adam. Thank you. Adam Huda. Boy is sharing his toys generously. Shara. The boy is petting the cat gently. Akiranyan. The boy is eating the cookies greedily. Thank you, Raif Arshad.
The boys are waiting in line patiently. Good. You mind Daniel? The boy is reading a book silently. Silently, very good. Thank you. Good job. Okay, so nak panggil seorang saja. Siapa yang bertuah tu? Siapa kat tangan tu? Kita tengok siapa kat tangan dulu. Satu, dua, tiga. Kisha, teruskan bacaan. Lepas tu, Iman Haziq boleh baca juga kalau nak. She did it gracefully. He answered the question correctly. Dengan laju lah, Kisha. They moved quickly. The child spoke politely. He listened attentively during the lecture. She completed her work efficiently. The dog barked loudly. She brought the easy nicely. He waits patiently. Waited patiently. The team played well. Thank you. Iman Haziq nak baca ke tak? Nah, the boy opened the present happily. Dengan the laju. Boy is sitting sadly. The boy is completing the puzzle easily. The boy was standing up bravely to a bully. The boy is keeping carefully at the park. The boy is sharing his toys generously. The boy is petting the cat gently. The boy is eating the cookies greedily. The boys are waiting in the line patiently. The boy is reading a silent. The boy is a reading book. A book silently. Sebut ni? Patiently. Patiently. Okay, good job. Thank you. So, tak boleh baca semua nanti. Korang tengok waktu. 9.47 dah. Patutnya kena habis dia awal. Tapi, saya tak nak pattern kamu marah rasa anak-anak diorang tidur lambat. Kelas dulu saya pernah buat kerja nak dekat pukul 11 tanya Iman Daniel. Sebab saya tak nak kacau waktu tidur kamu. Okay, everyone. Tanya semua. Okay, pastikan nota ni salin. Hantar dekat sir. Please, please, please. Hantar dekat sir. Terayu sangat-sangat. Tolong hantar dekat sir supaya sir dapat tahu bahawa anak murid sir siap. Bukan sir nak marking pun tak. Dia adalah tanda untuk menunjukkan you are already done with your notes. Itu cara dia. Mereka sir tahu. So, thank you semua. Okay, good job everyone. Kita jumpa lagi pada sesi kedua pada minggu hadapan. Mungkin dengan tajuk adverb tapi bukan manner. Mungkin adverb of place ataupun adverb of time. Okay, nice. Kita jumpa lagi. Good night, everyone. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, Iman Daniel. Thank you, Hadi. Thank you, Iman Haziq. Thank you, Anisha Muzamil. Putri, Sofia. Bye. Assalamualaikum. Adam, Raya Ashad semua. Tarani, Umat Daniel. Jumpa minggu depan. Good night, everyone. Minggu depan, sir. Yeah, good night, everyone. Bye, sir.